Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning guys. So hari ini guys, kita akan sambung lagi. Okay, so kita akan teruskan dengan the third case. The third case of what we call as exception to octet rule. Alright, so without further ado, so let's get started. Okay guys, jadi inilah dia case yang ketiga. So yesterday you guys dah belajar tentang what were those two? Guys, ingat lagi tak? Yang pertama, the first case adalah you guys telah belajar tentang incomplete octet. Kan? Incomplete octet. And then the second was expanded octet. And then hari ni guys, kita akan tengok pula the third case yang dikenali sebagai odd number electrons. Okay. So untuk case odd number electrons ni guys, dia macam ni tau. Okay, before this, yesterday, masa the first case yang you guys belajar adalah incomplete octet. So kita tahu what happened to central atom yang berlaku incomplete octet ini adalah di mana dia punya valence shell dia mempunyai less than 8 electrons. Okay, so that was true, betul. Tapi you guys kena ingat, di mana case yang berlaku incomplete octet ini, dia punya bilangan elektron yang tak cukup itu dalam keadaan even numbers. Contohnya macam 4 ataupun 6 electrons. Okay, dalam case odd number electrons ni guys, dia juga boleh berlaku tau. Dia boleh berlaku elektron yang tidak cukup octet. Tetapi bilangan yang tak cukup itu, dia di dalam keadaan odd number tau. Contohnya macam 7 electrons ataupun 5 electrons, nampak tak? Dia adalah less than 8. Tetapi di dalam keadaan nombor ganjil. Okay, and then the second case adalah you guys belajar tentang expanded, kan? So expanded octet pula, dia adalah more than 8 electrons. Maksudnya dia punya valence shell tu of the central atom mempunyai lebih daripada 8. Contohnya 10 electrons, 12 electrons, 14 electrons. Okay, dan dalam case odd elektron ni juga guys, dia tak semestinya kurang. Dia juga boleh berlaku terlebih. Ataupun dia juga boleh berlaku lebih daripada 8 electrons. Tetapi dia punya lebihan itu guys juga di dalam bentuk nombor ganjil. Contohnya apa? Contohnya 11 electrons ataupun mungkin dia ada 13 electrons, 11 elektron ataupun 13 electrons. Jadi dalam case odd number electrons ni guys, it could be less than octet, it could be more than octet. Tetapi di dalam keadaan bilangan dia adalah ganjil, nombor ganjil. Boleh jadi 7, 5, 11, 13 electrons. Okay, jadi itulah case yang disebut sebagai odd number electrons guys. Okay, contoh yang saya nak guna pada pagi ini, guys, okay, kita tengok sekali lagi nitric oxide. Before this, yesterday saya dah tunjukkan tentang nitric oxide kan. Okay guys, nitric oxide. This is the Lewis structure for nitric oxide. Okay guys, inilah dia. Lewis structure ataupun the most plausible Lewis structure for nitric oxide. Okay, kalau kita tengok kan, macam mana dapat macam mana dapat this Lewis structure? So guys, why not kita cuba tengok sekali lagi macam mana kita dapat this Lewis structure. So of course, firstly what should we do adalah kita akan kira valence electrons kan. Okay, sekarang kalau kita tengok pada Lewis structure tu, kita akan dapati dekat nitrogen itu berlakunya odd elektron, nampak tak? Ada 5 kan? Ada 7. Ada 7 electrons pada nitrogen di dalam Lewis structure. Okay, macam mana kita dapat that structure guys? Okay, dia macam ni. So first step, kita akan kira valence electrons kan? Jadi nitrogen 5 valence electrons and oxygen 6. So 5 plus 6, jadi total adalah 11. Okay, so there are 11 electrons. Okay, 11 electrons. Dan apa kita akan buat? Ingat lagi kan? The second step kita akan buat apa? Kita akan buat placement of atoms kan? Di mana kita ada nitrogen and kita ada oxygen. Okay, nitrogen and oxygen. Okay guys, between nitrogen and oxygen, siapa central? Siapa central atom? Nitrogen or oxygen? Guys. Nitrogen. Nitrogen central. Okay, kalau siapa jawab nitrogen central, yes, correct, betul.
Okay, nitrogen adalah central atom. Why? Because nitrogen adalah less electronegative than oxygen. So therefore nitrogen is assigned sebagai central atom while oxygen is assigned as the surrounding atom. Okay, and then apa kita akan buat seterusnya guys? Kita akan start dengan single bond dulu kan, between central dan surrounding atom. So kita akan buat the first single bond dulu like this. Okay, ni dah use up berapa? Dah use up 2 kan? Dah use up 2 electrons. Kita ada 11 electrons guys. So 11 minus 2, so kita ada baki lagi 9 electrons guys. Okay, dan apa nak buat dengan baki ni? We need to octet surrounding atom dulu. Nah, kita kena octetkan surrounding atom dulu sebab surrounding atom is more electronegative than the central atom. Okay, so apa kita akan buat? So ada 9 kan? So kita akan buat 2, 4, 6. Guys, nampak dah guna berapa ni? 2, 4, 6. Jadi 9 electrons minus 6 electrons. So kita ada baki lagi 3 electrons guys. Okay, so since oxygen dah already octet, so meaning that these remaining 3 electrons must be assigned to the central atom, nitrogen. Cuma guys, sebelum ni, bila ada baki, kita ada baki dalam bentuk nombor even number tau. Maksudnya contohnya macam 2 ataupun 4 ataupun 6 electrons kan. Itu tak ada masalah, kita boleh buat lone pair. Okay, dalam kes ini guys, there are 3 electrons. So kalau 3 electrons, akan ada berapa lone pair? Berapa lone pair guys? 1. 1 lone pair. So 1 lone pair dah ada 2 elektron kan? So yang satu lagi tu dia akan jadi apa? Inilah dia yang nampak ada 1 dot ni kan? Ni, here. So maksudnya 3 ni guys akan consist of 1 lone pair dan kita akan ada 1 lone electron. Okay, ingat this 1 dot ni, 1 dot ni, single dot ni, ini kita panggil dia sebagai lone electron ataupun unpaired electron. Ini adalah lone pair, sepasang. Ini adalah satu tu kita sebut sebagai lone electron. So in this case guys, pada this nitrogen, dia akan ada 1 lone pair, like this. And dia akan ada 1 lone elektron. Elektron yang tidak berpasangan. Okay? Alright. Cuma sekarang ni, adakah ini possible Lewis structure bagi nitrogen monoxide ataupun nitric oxide? Guys, is this possible? Is this one of the possible Lewis structure bagi nitric oxide? Okay, kalau kita check kan, bilangan bilangan elektron pada nitrogen berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Kan? 5. Ada 5. Okay. Sedangkan kita tahu nitrogen dia daripada second period. Kan? Second period, apa kita akan buat untuk elemen daripada second period ni, kalau dia tak boleh octet sekalipun, kan? Kalau dia tak boleh octet, boleh tak dia menghampiri octet? Okay, dalam kes ni dia ada berapa guys? 1, 2, 3, 4, 5. Kan satu bond ni consist of 2 electrons. Jadi 2, 4, 5. Okay, ini satu structure. Satu structure lagi guys, another possible Lewis structure of nitric oxide, it can be drawn like this. Di mana kita akan buat apa tahu? Antara N dengan O ni, so dia akan ambil 1 lone pair here. So dia akan buat double bond like this. Okay, so dia akan jadi macam ni. This is the second structure. But this is the second structure. So this is the first structure. So we are going to get 2 possible Lewis structures. 2 possible Lewis structures bagi nitric oxide. Okay, saya nak tanya. Boleh tak kalau kita buat macam ni guys? Okay, satu structure lagi, apa kita buat? Ni kita buat N double bond tau. Why not kalau kita buat macam ni guys? N triple bond dengan O. Okay guys, is this third structure adalah possible untuk nitric oxide? Possible. Possible or impossible? Possible or impossible? Come on, possible or impossible?
Guys, cuba guys recall balik. Yesterday, bila saya ajar pada you all berkenaan dengan expanded octet, kan, ataupun central atom yang boleh memiliki lebih daripada 8 electrons. Okey, apakah ciri-ciri dia? Guys, apa ciri-ciri central atom yang boleh berlaku expanded octet? Can someone please tell me? Tengok balik nota. Yesterday. Apa ciri-ciri guys untuk suatu atom untuk berlaku expanded octet? Period 3 and above. Yes, correct. So ingat guys, untuk central atom yang boleh berlaku expanded octet ini, antara kriteria dia adalah atom tersebut mesti non-metal atom. Ingat non-metal atoms that came from period 3 and beyond. Guys, period 3 and beyond. Maksudnya period 3, 4, 5, 6, 7. So these non-metal atoms kalau jadi central atom, yes, dia akan ada capability untuk berlakunya expanded octet. So right now, let's look at nitrogen. Guys, nitrogen daripada which period? Guys, nitrogen period berapa? Kalau lupa nitrogen period berapa, cuba you guys tuliskan electron configuration of nitrogen. So kita tahu nitrogen, kan, dia punya Z dia berapa? 7 kan? Okay, so kita ada 1s2, 2s2, 2p3 guys. Okay, so ini adalah electron configuration of nitrogen. Kan saya dah cakap kan, kalau you guys tak ingat, tak pasti, the only way to help you punya lifeline you, talian hayat kita lah electron configuration lah. So itulah yang kita boleh gunakan nak membantu kita nak tahu di period mana kan. So daripada this electron configuration, we know that nitrogen is located in the second period. Sebab apa? Sebab N dia 2. The highest N is 2. The highest N is 2 meaning that nitrogen is in second period. Nampak tak? Second period guys. Sorry, Z dia 7. Betul lah Z dia 7 Okay, 7. Kalau 9 itu fluorine kalau fluorine Z is 9. Okay, jadi nampak tak? N dia 2 kan? So N dia 2. So bila N dia 2, so meaning that nitrogen is located in the second period. So kalau second period, boleh ke tak expand? Guys, boleh ke tak boleh? Tak boleh. Tak boleh. Jadi tak boleh berlaku expanded octet. So that's why guys, structure 3 ni kan, structure 3 ni, kalau you guys tengok structure yang ketiga ni, this is not guys, this is not possible Lewis structure. Sebab apa? Kalau kita kira bilangan elektron pada nitrogen, berapa ni? 2, 4, 6, 8, 9 guys, 9. 9 electrons. So of course dah berlaku expansion dekat situ. Sebab nitrogen tak boleh expand ingat, nitrogen tak boleh expand because nitrogen datang daripada second period. Phosphorus boleh. Sebab phosphorus dalam group 15 ni kan, phosphorus dia di bawah nitrogen. Phosphorus third period. Nitrogen second period. So nitrogen tak boleh expand. So that's why guys, structure 3 bukan possible Structure 3 actually is an impossible Lewis structure bagi nitric oxide. So dia bukan guys. Dia bukan possible. So out of the list, tak masuk. Dia bukan. Jadi sekarang ni kita ada dua sahaja possible Lewis structures bagi nitric oxide. So between structure 1 and structure 2, which one is the most plausible Lewis structure bagi nitric oxide? Guys, ingat lagi tak macam mana kita nak menentukan which structure is the most plausible? What is the concept yang kita akan apply? Formal charge. Yes, good. Kita akan kira formal charges. So right now cuba kita kira sama-sama ni. Okay, kita kira dulu untuk structure 1 guys. Structure 1 ni, this structure. Okay, so let's calculate the formal charge untuk nitrogen. Ingat lagi tak formula dia? 5 valence electrons of nitrogen minus 1, 2, 3 dots kan, minus 3 dots, 5 minus 3 minus 1. Guys, 5 minus 3 minus 1, berapa? 1. Plus 1. Kan, kita akan dapat plus 1. And oxygen here, 6 minus 6 minus 1. Kita akan dapat negative 1. Okay, betul. Kalau kita totalkan formal charge of these two atoms dalam this structure, plus 1
plus dengan minus 1, yes, the total formal charge adalah 0. Kenapa total 0? Because nitric oxide is a molecule. Molecule is neutral. Jadi net charge dia kosong guys. Sebab itu total dia kosong. Tetapi individual atom di dalam structure ada formal charge. Okay, so ini structure 1. If we look at the second structure pula, ni, the second possible Lewis structure untuk nitric oxide, guys ni, so ni berapa ni? 5 minus 3, nampak? 5 minus 3 minus 2. So kita akan dapat 0. Dan oksigen yang sebelah ni pula, 6 minus 4 minus 2 guys, berapa? 0. Nampak tak apa you guys nampak dekat sini? Structure 2, kalau kita compare dengan structure 1 tadi, structure 2, all of the atoms, nitrogen and oxygen, both atoms di dalam nitric oxide punya structure tu, kedua-dua atom tersebut, nitrogen and oxygen, both having 0 formal charges. Maksudnya kedua-dua atom kosong formal charge dia. So dalam kita membincangkan dalam lesson yang lepas, in order to decide ataupun in order untuk kita nak buat pemilihan untuk menentukan which structure is the most plausible Lewis structure, guys, apa syarat pertama? Guys, what was the first requirement untuk menjadikan Lewis structure itu adalah the most plausible Lewis structure? Cuba tengok balik nota apa? Apa the first requirement? All atoms having 0 formal charges. Maksudnya semua atom dalam structure itu, semua formal charge dia kosong. Okay, dalam case structure 1 dan structure 2, nampak? Apa you guys nampak kat sini? Structure 2, semua atom dia 0 formal charge. So guys, which structure do you guys think adalah the most possible Lewis structure? Mana satu? Second structure. Yes, good. Second structure. And sebab itulah guys, okay, Lewis structure of nitric oxide ni, kalau saya nak clear up the screen dulu. Okay, sebab tu kalau you guys tengok, inilah dia guys. Inilah dia the most plausible Lewis structure bagi nitric oxide. Dan kalau kita tengok kan, walaupun ini adalah the most plausible Lewis structure, okay, kenapa? Sebab ini kosong, ini pun kosong kan, dia punya formal charge kan of nitrogen dan oxygen. And walaupun, okay, kalau kita tengok dekat sini, nitrogen is not octet, tetapi inilah dia the most plausible Lewis structure bagi nitric oxide. Dan kalau you guys tengok dekat nitrogen here, berapa bilangan elektron ni guys? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maksudnya dekat nitrogen ini, bilangan elektron dia adalah 7. Kan, 7 adalah less than 8. Kurang daripada 8. Okey, tetapi guys, walaupun dia kurang daripada 8, ini kita tak kira dia sebagai incomplete octet. Guys, ingat lagi tak? What are the 3 elements yang akan berlaku incomplete octet? Apa? Ingat lagi tak? Incomplete octet. Masih dah ajar bebal. Ingat bebal ni guys. Ingat bebal, ingat incomplete octet. So sekarang ni nitrogen dia join tak tim bebal ni? Dia bukannya bebalen. Kan kalau bebalen, yes, nitrogen ada dalam tu. Kan? Dia bukan bebalen, nitrogen is not part of the team. Kan? Dia tim bebal ni 3 ni je. Dia tak buka membership untuk lain. Tak ada. Dia hanya eksklusif untuk 3 ni saja. Beryllium, boron, aluminium. So 3 ni saja guys untuk yang akan berlaku incomplete octet. So walaupun kita nampak nitrogen dia tak cukup, tetapi dia tak sama dengan beryllium, boron, aluminium. These 3 tak cukup dalam keadaan genap. Contohnya 2 ataupun 4 ataupun 6 electrons. Dalam kes nitrogen ini, dia tak cukup dalam keadaan ganjil, 7 electrons. So that's why guys, this is the case of what we call as odd number electrons. So clear everyone? So faham itu dikatakan odd number electrons. Okay, dan guys ni kalau guys nak tahu, antara ciri-ciri central atom yang akan berlaku odd number electrons ni adalah central atom yang datangnya daripada odd numbered group. Contohnya macam group 15. Kan 15 kan nombor ganjil kan? Dan kita tahu nitrogen daripada group 15. Apa tak? Ataupun chlorine for example. Chlorine daripada group 17.
Group 17 dia juga ada capability untuk berlakunya this odd number electron ini guys. Itu antara ciri-ciri dia. Antara ciri-ciri untuk suatu central atom itu untuk jadi kes yang ketiga ini yang disebut sebagai odd number electron. Okey, contohnya lah. Contoh yang pertama tadi saya tunjukkan untuk you all lah, nitric oxide kan. Di mana kalau kita tengok nitrogen ni kan, nitrogen ini bilangan elektron dia adalah 7. Okey, the other example adalah ini guys, chlorine dioxide. Kalau you guys nampak chlorine dioxide ni, okey, sekarang saya nak everybody, okay, everyone cuba you guys tengok dekat this Lewis structure of chlorine dioxide. Okay, my first question to you guys, kenapa this structure adalah the most plausible Lewis structure bagi chlorine dioxide? Siapa boleh jawab? Kenapa? Itu soalan saya yang pertama. Kenapa guys? Guys, kalau bila soalan tanya kan, soalan tanya tentang formal charges, betul? Yes, betul. Betul. Formal charges dia adalah yang terbaik. Okey, jadi sekarang ni ingat guys, bila sebut pasal plausible Lewis structure ni, jangan fikir benda lain. Jangan fikir benda lain, you guys just fokus pada formal charges. And then tengok dia akan tick tak salah satu daripada 3 syarat itu. Tapi yang 3 syarat tu guys, dia bukan you boleh pilih tahu mana satu. Dia mesti kena ikut hierarchy dia. Maksudnya tengok syarat pertama dulu. Kalau syarat pertama tak ada yang fulfill, baru pergi pada syarat yang kedua. Kalau syarat yang kedua juga tak ada yang fulfill the second requirement, barulah kita proceed dengan the third requirement. Dia bukan you guys boleh pilih, tak. Mesti kena ikut turutan, mesti sequence. Dia ada sequence dia. Maksudnya pertama dulu, tak ada baru yang kedua, tak ada baru pergi pada syarat yang ketiga. Okay, so dalam case chlorine dioxide ni, kenapa this is the most plausible Lewis structure? Kalau kita tengok kan, formal charges dia, kalau you guys kira, nampak? Kita akan tengok kat sini, this oxygen 0, 6 minus 4 minus 2, 0. Ini pun 6 minus 4 minus 2, 0. Dan surprisingly, kalau you guys kira untuk chlorine juga, nampak 7 minus 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 7 minus 3 minus 4 berapa? Bukankah itu juga adalah 0? Nampak tak? Kesemua atoms in this structure of chlorine dioxide, semuanya adalah kosong dia punya formal charge. So that's why this is the best ataupun this is the most plausible Lewis structure untuk chlorine dioxide. Okey, itu soalan saya yang pertama tadi kan. Okey, soalan saya yang kedua guys. Possible ke untuk chlorine ni expand? Guys, kalau you guys tengok chlorine ni berapa dia punya elektron dia? 1, 2, 3, 3 kan? 3 and then campur dengan 2, 4, 6, 8. Jadi total berapa guys kalau kita kira ni? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Guys, chlorine kalau kita kira around chlorine atom ni ada 11 electrons guys. Is that possible? Kenapa possible? Guys, chlorine came from which period? Period 3. Period berapa? Tak dengar. Period Period berapa? Period? 3. Yes. Guys, chlorine kan datang daripada third period. Third period guys. Third period. Jadi bila third period, maksudnya chlorine dia ada capability untuk berlaku expanded octet. Sebab tu dia structure ni adalah boleh diterima sebab chlorine, memang chlorine boleh expand. Fluorine tak boleh. Sebab fluorine second period. Kan? Tapi kalau chlorine third period, bromine pun boleh lah sebab bromine fourth period, iodine fifth period, lagilah boleh kan? Maksudnya third period and beyond, yes guys, dia boleh buat ataupun dia boleh berlaku kes yang disebut sebagai expanded tadi. Okey, cuma kalau kita tengok untuk chlorine ni guys, dia berlaku expanded octet. Tetapi expanded octet dia bukan dalam keadaan nombor genap. Sebab tu dia tak termasuk dalam kes expanded octet itu. Tapi chlorine ni guys, dia dikategorikan sebagai odd number of electrons. Sebab apa? Dia expand, berlaku expansion of octet itu, tetapi di dalam keadaan nombor ganjil, 11 electrons. Nampak? 11 electrons. Jadi that's why guys, you kena ingat untuk odd electron numbers ni, odd number of electrons ni, dia boleh lebih octet, dia boleh kurang daripada octet.
Tetapi lebihan dan pengurangan itu mesti dalam nombor ganjil. Dan biasanya berlaku dekat mana? Berlaku pada elemen yang datangnya daripada group 15, group 17 guys. Biasanya dua grup ni lah. Dua grup ini kalau jadi central atom, dia ada potensi ataupun dia ada capability untuk berlakunya kes yang disebut sebagai bilangan elektron ganjil ataupun odd number of electrons. Okay? Alright. So nak test whether you guys betul faham ataupun tidak apa yang kita dah bincang sekarang ni. Sekarang saya nak you guys cuba buat soalan nombor 4. Okay, question 4D ni, question 4H. Saya nak you guys lukiskan structure untuk nitrogen dioxide. Guys, ini nitrogen dioxide. Kalau ikut dalam soalan tutorial, question number 4H. Okay, 4H, NO2 nitrogen dioxide. Okay, cuba kita buat ni dulu Let's do this together. You guys pun buat, saya pun buat. Kita sama-sama buat. Sekejap saya nak share the screen dulu. Alright. Okay, so semua boleh nampak dekat screen sekarang. Okay guys, jadi kita akan cuba melukis Lewis structure untuk NO2 nitrogen dioxide. And then kita akan tengoklah. Okay, ada tak possible Lewis structures yang lebih daripada satu untuk NO2? Dan sekiranya kalau ada, kita akan try to decide which one is the most plausible Lewis structure untuk NO2. And then kita akan tengok pula berlaku atau tidak salah satu daripada the three cases, sama ada incomplete octet, expanded octet ataupun yang recently baru kita bincang kejap ni tadi, odd number of electrons. Okay guys, first thing first. First thing first, let's start with counting the valence electrons. Okay, nitrogen. Okay, come on, nitrogen. Berapa valence electrons? Saya rasa dah banyak kali dah. Berapa? 5. Good. So kita akan ada 5 valence electrons in nitrogen. So kita buat kat sini lah 5 valence electrons. Okay, good. Oxygen 6. But since there are 2 oxygen atoms in nitrogen dioxide, so 6 times 2 guys. Jadi kalau kita total up ni berapa? 5 campur 12? 17. Yes guys. Nampak? Dekat sini pun the clue is already there. Nampak tak guys? 17 electron. 17 nombor apa? Odd ke even number? Odd number kan 17, nombor ganjil. Jadi bila nombor ganjil, kita dah dapat idea dah. Oh, ini mesti kita akan dapat case odd number electrons. Nampak tak guys? Sebab tu daripada sini pun kita dah boleh tahu, kita dah boleh agak dah kan apa structure yang kita akan dapat. Okay, and then step yang seterusnya, we are going to buat apa? Placement of atoms kan. Jadi since nitrogen adalah central atom, sebab dia adalah less electronegative than oxygen kan. So kita akan assign dia sebagai central, and oxygen yang dua tu kita akan letak dia sebagai surrounding atoms. Okay, seterusnya guys, what shall we do? Single bonds. Yes, good. Kita akan start dengan single bonds dulu. 1, 2. So ni dah use up berapa? Dah use up 4. So kita ada 17 semua kan? So dah guna 4. And then apa kita akan buat seterusnya? We are going to octetkan surrounding atom. So 2, 4, 6, 8, 10. Kan? 12, 14, 16. Okay guys, dah 16. So 17 minus 16. So kita akan ada baki 1 elektron. So baki ni letak mana? Central. Yes, baki bagi pada central. Central ni dia baik hati tau. Sebab central ni apa-apa baki bagilah kat aku kan. Tak kisahlah satu lah, dua lah kan. Okey, jadi tinggal 1 kan. So 1 ni bagi pada central. So buatlah 1 dot kat atas ni. Okey. Guys, adakah ini possible Lewis structure untuk NO2? Is it possible? Possible tak? Possible ataupun not possible untuk NO2? This first structure. Possible lah kan?
Possible. Possible. Sebab nitrogen dia boleh tak oktet. Dia boleh tak cukup oktet. Nitrogen ni dia tak boleh apa? Yang tak boleh apa guys? Apa pantang larang dia? Pantang larang dia apa? Dia tak boleh expand. Itu tak boleh. No, no, no. Walaupun ada NO dalam struktur dia, no. So dia tak boleh. No. Nitrogen tak boleh expanded. Tak cukup atau oktet. Itu je dua option yang dia ada. Sama ada oktet ataupun tak cukup oktet. Itu possible. Jadi maksudnya, this first structure adalah possible. Possible belum lagi plausible. Possible, yang mungkin. Okay, tengok pula structure number 2. Okay, so kalau kita tengok sekarang ni, kan, the first structure ni, N dia berapa elektron? 2, 4, 5. Kan 5 kan? So cuba kita buat satu lagi structure yang menghampiri oktet. Boleh tak? Guys, boleh tak kita lukis another ataupun the second structure di mana dia close to oktet? Boleh tak? Nak buat macam mana? Kita akan buat apa? Kita akan ambil satu lone pair kan? Satu lone pair daripada mana-mana satu oksigen ini, kita akan create double bond. Okay, dia akan buat double bond lah. Contohnya, katakanlah dia ambil daripada oksigen di sebelah kiri. Katakanlah dia ambil oksigen daripada sebelah kiri. So, dia akan buat double bond sebelah kiri. Ini single bond. Okay, right. Seterusnya, so ini dah ambil sepasang kat sini kan, share. So, tinggal 2 sajalah lone pair kat sini. So, sini masih sama. Ada 3 lone pair. Okey, sini ada 1 lone elektron. Guys, kalau kita check, bilangan elektron masih lagi 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Nampak tak? Ini 17. This structure juga 17. Okey, ada lagi? Ada lagi tak? Possible Lewis structure untuk NO2? Ada. Ada? Ada? Alamak. Ada ke? Oh, triple bond tak boleh? Okey. Kita tengok boleh ke tak boleh. Tak apa, saya raikan. Tak apa guys, it's okay to make mistake. Okey. Kerana sebab kita perlukan kesalahan itu untuk kita belajar. Sebab kalau kita tak buat salah, kita tak belajar kan. Jadi that's why tak apa, saya tunjukkan juga kenapa tak boleh buat triple bond. Kita tengok kalau kita buat triple bond macam ni sekejap 1, 2, 3 like this. Okay, and then kalau kita buat dia punya electrons lone pair dia 1. So ini ada 1 dot. Okay. Apa kesalahan dia dekat sini? Kalau kita buat triple bond kan dengan oksigen, cuba kira ni. Ada berapa elektron dekat nitrogen? 2, 4, 6, 8, 9. 9 electrons. 9 electrons. Is it possible nitrogen memiliki 9 elektron? Tak boleh. Kalau dah 9, maksudnya dah berlaku apa? Dah berlaku expanded. Guys, nitrogen second period. Second period dia tak boleh. Tak boleh expand. Dia setakat oktet ataupun kurang oktet. Itu boleh. Tetapi expanded, no way. Tak boleh. Jadi maksudnya apa? This structure bukan possible tau. This structure adalah impossible Lewis structure. Impossible Lewis structure bagi NO2. So meaning that guys, there are only two possible Lewis structures untuk NO2. Cuma one more question remains, which one is the most plausible? So macam nak tahu? Kira apa? Formal charge. Kira formal charge Cuba kita kira formal charge. Okay, cuba kita kira formal charge untuk kedua-dua structure ni kan. Okay, untuk structure yang pertama dulu Untuk this oxygen, 6 minus 6 minus 1. So kita akan dapat, sekejap saya tukar warna lah. Warna biru kan tak nampak sangat. Okay, cuba kira tu. You guys kira dulu. Berapa formal charge dia? 6 minus 6 minus 1. So kita akan dapat negative 1. So this oxygen pun negative 1. Tapi kalau you guys kira untuk nitrogen, 5 minus 1 minus 2. Kita akan dapat plus 2. Okey, betul. Kalau kita totalkan, negative 1 campur dengan plus 2 campur dengan negative 1, total adalah kosong. Sebab ini adalah neutral molecule. Kan? So total tu kosong. Tapi kita bukan nak tengok total itu zero. Kita nak tengok
ada tak dalam structure NO2 ni, ada tak atom yang zero formal charge? Jadi dalam case structure 1, tak ada langsung guys, tak ada langsung atom di dalam the first structure, semuanya adalah kosong, tak ada. Cuba tengok pula structure number 2. Structure number 2 kalau kita kira kan, so this oxygen 6 minus 4 minus 2, berapa guys? 0. Yang ni 6 minus 6 minus 1, negative 1. Kan? And then ini kalau kita kira 5 minus 1 minus 3, berapa? 1. Plus 1. Bukan 1, plus 1. Jangan sebut 1, sebut plus 1. Nanti takut juga you all keliru kan? Plus 1. Okay. Right now, cuba kita totalkan. Kalau kita totalkan, still 0. Sebab ini masih lagi neutral molecule. Cuma guys, apa beza structure 2 dengan structure 1? Okay, ingat lagi kan syarat pemilihan yang pertama apa? Okay, 0 formal charge on all atoms. Kan, itu syarat pemilihan pertama kan? 0 formal charge on all atoms. Okay, sekarang ni structure 1. Semua kosong ke? Tak kan? Structure 2 semua kosong ke? Tak kan? Maksud sekarang ni, dalam case NO2 ni, syarat pertama tak valid. Syarat yang pertama tak valid. Sebab apa? Tak ada satu structure pun, semua atom dia kosong formal charges. Jadi dalam case ini, kita tak boleh tengok syarat yang pertama. So, kalau tak boleh syarat pertama, kan saya kata baru kita pergi second syarat yang kedua. Apa syarat yang kedua? Smaller formal charges. Kan, smaller formal charges. Okey, selalu yang menjadi kekeliruan lah kepada student, tak tahu macam mana nak tentukan smaller formal charge ni. Okey, satu tips saya nak share, senang je guys. Senang saja, kita tengok daripada dua structure ni, mana structure yang at least adalah juga zero formal charge? Which structure? Second. Second structure kan, sekurang-kurangnya dia ada satu atom yang kosong dia punya formal charge. Structure 1 langsung tak ada kosong tau dia punya formal charge. Setiap atom tu semua ada formal charge. Kan? Jadi structure 2, at least kalau kita compare, structure 2 mempunyai smaller formal charges berbanding dengan structure 1. So, apa kesimpulan kita kat sini guys? Which one adalah the most plausible Lewis structure untuk NO2? Second. Yes, jadi the answer is, inilah dia, the most plausible. Okay, the most plausible Lewis structure untuk NO2 guys, bukannya structure 1. Okay, structure 1 adalah possible Lewis structure, tetapi it is not the most plausible. The most plausible goes to the second structure. Why reason dia? Because ini. Because structure 2 mempunyai smaller formal charges compared to structure 1. Okay, so kalau kita kembali semula kepada, saya nak balik semula pada slide tadi. Sekejap guys. Okay, so kalau kita balik semula kepada ini tadi kan. Okay, right. Jadi kita akan dapati kan, kalau saya tunjukkan kat sini, so inilah dia, the most plausible Lewis structure bagi nitrogen dioxide. Okay. Dan guys, kalau kita tengok kan, kalau kita tengok kat sini, apa you nampak dekat nitrogen? Apa kita nampak dekat nitrogen atom tu? Cuba kira berapa dia punya electrons? 2, 4, 6, 7 kan? 7. So ini case apa ni guys? Kalau 7 electrons. Apakah type of exception yang berlaku dekat sini? Kalau 7 electrons guys, apa exception dia ni? Odd electron. Yes, ini yang disebut sebagai odd number of electrons. Guys, so inilah case yang disebut sebagai odd number of electrons. Kan, sebab octet should be 8. Tetapi apa yang berlaku dekat nitrogen, dia tak cukup octet. Dia kurang octet. Tetapi dalam keadaan nombor ganjil. So inilah case yang di mana dikenali sebagai
Apakah pengecualiannya dekat sini? Odd number of electrons ataupun odd electron numbers. Okay guys jadi I hope you guys are clear tentang apa yang dimaksudkan dengan kes yang ketiga tadilah, odd number of electrons. Okay, dan masih lagi guys, saya masih lagi tentang nitrogen dioxide ni kan. Saya nak tanya pada you all lah kan. Kalau you guys tengok structure yang dekat depan mata you all sekarang ni kan, double bond dekat mana? Double bond is drawn on the right side. Kan, sebelah kanan. Okay, saya nak tanya pada you all. Kalau saya lukis satu lagi structure, kan, tapi this time around, saya letakkan double bond on the left side. Okay, satu structure yang pertama, double bond on the right side. The second structure, double bond on the left side. Okay, kita tahu sekarang ni, dua-dua ni adalah Lewis structure bagi nitrogen dioxide. Guys, cuma saya nak tanya, mana satu sebenarnya? Is it structure 1 or structure 2? Guys, ini bukan cerita plausible tau. Jangan pula you kata structure 1 plausible then structure 2. No. Sekarang ni dua-dua ni adalah the most plausible Lewis structure bagi nitrogen dioxide. Cuma my question here is, between these two, mana satu sebenarnya yang kita boleh lukis nak represent Lewis structure of NO2? Is it the one with the double bond on the left or the ones with the double bond on the right?